yang segan lah, mampir jadi lelaki. Aye, boy. Abang nama leha. Muka le masih muka le cikau ni. Banyak. Abu boleh dokter. Abu. Jam dah lama waktu anda lagi, sering jam. Hello. Senang ke? Dah mahu orang gini ni, kiri license. Ah, kiri license, sekar. Wah, kiri license. Bahan kena aku bayar mana jangan bagi nanti turun sini, cikana. Ah, okay. Jam, jam. Boy, main dulu. Ah, boy, fon dek ni. Boy, não é porque se arveio boy vale eu não logo eu logo aí boy para aí para mo não boy finei que tem boy eu não vou arreglar boy explica era boy macam lala boy eu tenho a hora de siu eu sou jumbo tenho a hora de siu na iriba por mo quero ter boy for não ambos boy aí eu irigan vou belen gan eu boy eu barro boy como não me deu wow tenho a festa telefone eu boa festa telefone leg meia essa foto wow leg bini kirim lá essa tipo eu boy Boy, tolong bawa lo. Pernah sama kau demi yo kau. Ya malu bega anak. Sekarang kita terasa semua. Sama nak bujukin bukti sana. Boy, saya nak bukti saya kau lo same take kita. Ya saya yang ini boy. Sebab apa? Gisu tu aku dem nak kumur aku naik. Semer warna lagi nak boy. Tanya tahu. Tengah orang boy. Ibu aku dah dapat bawa. Tengah face telefon. Apa yang majlis telefon publik aku? Mak, pernah mom yur telefon sana. Mereka ada kami gisu kau. Wah, minus. Nampak gisu boy. Barang kau nak kau masih kena telefon bi. Bukan saya gay gisu kau. Nek dulu. Apa yang kamu? Apa yang Sebenarnya saya memang main ini dulu muka. Bukan saya lalu berasa rancak. Mengapa nak hidup menyuruh muka? Bukan saya arah sulam itu nyibi. Mengapa nak hidup muka? Nang kisah, me boy. Semarak muka kisah boy. Problem tak dinam de. Boy, semarak umur telefon. Muka kisah. Pasal mana jam waya semarak. Boy, semarak mengkas lam boy. Mem gini yang anak yang kabi muda engkau. Man boy, lima lewa, lain. Saya ke arah sulam. Ngeyunjung. Graul. Ngefes telefon. Dorang lalu lagi kan? Dorang lalu. Lagu umpan panam lagi. Aju rayau. Fes telefon lagi tu apa? Apa mak? Abal. Wah meh, tadi mulai kedegri, nombor umur dia ni kan. Kalau tak mudi dia mah dol di depan erib mual lomno. Har das kau dah kau macam. Alu boy jam. Ba boy, depan tu pin timas mui dulu leh, depan dewa. Oh, nol pada mereka ni, dulu dekan mungkin awak. No, mulu ni aku boy. Non, regarde, il soit boy. Ouais, mais il m'a coupé les... Si. Wow! Need to dig. Fatigue! Wow, you're not that. What did you do? Fatigue, they're limited.
Matal mako bay. Comme ko waxul sax, ko na ko mëna jox ndax sama rek la ñoo bokk nday ak bay. Dina ko mat yaay, mat ko bay, mat ko mak, mat ko lepp.